Hello, test, test. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, sebelum kita mula belajar lagu ni, nak bagi tahu dia punya key adalah G sharp minor. Contoh ni G, G sharp, and then ni G minor. G sharp minor sebelah dia. Fret yang keempat. 1, 2, 3, 4. Okay, ikut intro dia G sharp minor, C sharp minor, B, D sharp. Okay, empat kod tu je. G sharp minor, C sharp minor, B dan D sharp. Okay, sekarang aku akan tunjuk dia punya cara strumming. Contoh kita pegang kod G sharp minor. Okay, cara strumming dia bawah, kemudian atas. Okay, bawah, atas 3 kali. Atau bawah. Sekarang aku akan ajar dia punya solo intro. Okay, ni yang pertama eh. Lepas tu ulang lagi. Yang kedua ni dia sama macam yang pertama. Okay, yang ketiga ni dia ada lain sikit. Yang keempat dia sama dengan yang pertama dan kedua. Kemudian kita masuk ke sini, eh, sini. Step by step. Okay. Okay, ni yang pertama. Kita start dekat fret yang ketujuh, tali nombor satu. Sorry. Okay, tu yang pertama. Yang kedua pun sama juga. Okay, yang kedua ni, yang ketiga lain. Okay, yang ketiga ni lain ya. Kita pergi ke yang keempat. Okay, yang keempat sama yang macam yang pertama dan kedua. Okay, so dia akan jadi macam ni. Kita pergi ke fret yang ke-6, tali nombor 1.
Dan kita pergi ke fret yang ke 7, tali nombor 1. Okay, jadi dia ada ulang dua kali. Okay, ini yang pertama. Okay, dapat. Okay, ini yang pertama. Aku ulang lagi. Buat slow motion.